Ketua Penerangan PAS Kelantan, Datuk Muhammad Nasruddin Daud Shah dilantik sebagai Menteri Besar Kelantan yang baru selepas mengangkat sumpah untuk jawatan itu di hadapan Sultan Kelantan Sultan Muhammad V di Istana Negeri Kubang Keriang Kota Baru pada Selasa. Hadir sama Tengku Mahkota Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra Sultan Ismail Petra. Pelantikan itu sekaligus menamatkan teka-teki siapa yang akan dilantik selepas Menteri Besar 10 ini, Datuk Ahmad Yaakob memutuskan untuk berundur akibat masalah kesihatan. Muhammad Nasruddin mengangkat sumpah pada jam 5.56 petang sebagai Menteri Besar ke-19 Kelantan pada istiadat mengangkat sumpah jawatan Menteri Besar, Timbalan Menteri Besar dan Exco Kerajaan Negeri Kelantan. Sementara itu, Adun Temangan Datuk Dr. Muhammad Fazli Hassan turut mengangkat sumpah sebagai Timbalan Menteri Besar Kelantan bagi penggal ke-15. Seramai 5 muka baru yang menang pada pilihan raya negeri lalu dilantik sebagai Esko Kerajaan Kelantan pada Selasa. Mereka ialah Rohani Ibrahim Tanjung Mas, Mama Asri Mak Daud Demit Zamaksari Muhammad Apang Putra dan Helmi Abdullah Kucil. Buat julung kalinya, Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang merupakan rakan PAS dalam Perikatan Nasional turut dilantik sebagai Esko, iaitu pengerusinya Datuk Kamarudin Makno Ailanas. Sementara itu, 5 Esko lama masih lagi dikekalkan, iaitu Meja Bersuara Datuk Mat Anizam Abdul Rahman, Datuk Dr. Izzuan Hussein, Tuan Saripudin Tuan Ismail serta Wan Roslan Wan Hamad.